500 juta ringgit. 500 ringgit. Mama. 500 ringgit. Kerajaan beriltizam untuk membantu rakyat membina semula simpanan persaraan bagi memastikan simpanan yang ada kelak mencukupi untuk membiayai hari persaraan. Kepada ahli yang berumur antara 40 hingga 54 tahun dengan simpanan KWSP kurang RM10,000 dalam akaun satu mereka, kerajaan bersetuju untuk menambah membantu mereka dengan caruman simpanan KWSP akaun satu sebanyak RM500 juta kepada kelompok ini. Ini bermanfaat kepada 2 juta ahli KWSP melibatkan peruntukan hampir RM1 bilion. RM500 juta. RM500. RM500. Terima kasih. Dia dah 2 jam dah ya.